27 hingga ayat 31. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardh. Lebih 200 jemaah yang terdiri daripada penduduk sekitar, kakitangan kerajaan dan pelajar tahfiz hadir menunaikan solat sunat istisqa di parkir Masjid Sultan Azlan Shah pagi Jumaat. Solat diadakan pada 9 pagi itu bagi memohon hujan berikutan fenomena El Nino dipimpin oleh Imam Syed Muhammad Muzaffar Syed Azlan. Beliau berkata pelaksanaan solat itu adalah mandat dan amanah bahagian pengurusan masjid dan Jabatan Agama Islam Perak yang memohon agar setiap masjid di Perak menunaikan solat berkenaan. Perkara sunat yang dilakukan untuk keluar sunat istisqa, pertama, keluar beramai-ramai ke kawasan lapang dalam keadaan berpuasa. Maksudnya, kalau boleh tak ada makan-makan lah, kan? Tapi kalau makan tu tak apalah, dah makan lah.